Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddalana bani Adam bil ilmi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu dzul jalali wal ikram. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi khairil umam. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana al-mu'minu liyanfiru kaffah falawla nafara min kulli firqatin minhum liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa alimna ta'wil. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi telah kita masuk selepas kita baca tadi pujian syukur pada Allah, salawat dan salam kepada Rasulullah, terus kita masuk dalam tajuk sambungan berkenaan dengan babu ma'rifati alamatil i'rabi yang kita dah bincangkan pada malam hari itu, berkenaan dengan fa'amat dhammatu fatakunu alamatan lirafi'i fi arba'ati mawadhi'a fil ismil mufradi wa jam'i taksiri wa jam'il muannatsis salimi wa fi'lil mudhari'il ladzi lam yattasil bi akhiri syai'un. Itu lepas. Jadi yang lepas itu yang empat perkara untuk dhammah, yaitu letaknya dhammah pada empat tempat. Pertama pada isim mufrad, contoh ja'a zaidun. Paling kedua jamak taksir, contoh ja'a rijalun, misal katalah. Yang ketiga pada jamak mana yang salim, contoh ja'atil mu'minatu. Dan berkenaan yang kelimanya pada fi'il mudhari' yang tidak bersambung dengan akhirnya oleh sesuatu, yaitu yadribu wa yadribullahul amsal. Mana itu semuanya alamat rafa' dhammah. Sekarang kita masuk bahagian yang kedua, amal wawu. Kita terjemah dulu ikut cara nahwu, cara pondok, yang mana mubtada kita sebut bermula, khabar kita sebut itu, apa lagi, kalau ada maf'ulun bih di sini kita sebut akan saja. Yang lain nanti kita bincangkanlah kalau bertemu dengan tempat dia, kalau sampai pada tempat yang perlu ditambah. Yang ini sekarang kita mula dengan waw. Amal wawu fatakunu alamatan lirafi'i wa ammal wawu fatakunu alamatan lirafi'i fi mawdi'aini fi jam'il muzakkari salimi wa fil asma'i sittati wa ya abuka wa akhuka wa hamuki wa fuka wa zumalim. Itu baris dia. Jadi kita terjemah wa amal wawu, dan adapun bermula waw itu maka nescaya ada dianya waw itu tanda bagi rafa pada dua tempat. Sekali lagi, dan adapun bermula waw itu maka nescaya ada dianya waw itu tanda bagi rafa. Tanda kemana tanda bagi rafa? Di mana tanda bagi rafa? Pada dua segala tempat. Mana-mana dua tempat? Pertama pada jamak muzakkar yang salim, ianya jamak. Yang kedua pada isim yang enam. Isim yang lima atau isim enam. Di sini tulis isim enam. Kalau dalam matan jarumiyah fi asma'il khamsati pada isim yang lima. Atau fi asma'il sittati pun boleh dalam kawakib atau dalam tamimah. Fi asma'il sittah ada ditambah satu lagi wahanuka lah. Wa fil asma'il khamsati, dan mana dua, yang kedua pada isim yang lima. Wahya, dan bermula dianya isim lima itu abuka, bapa kamu, wa akhuka, dan saudara lelaki kamu, wa hamuki, dan adik ipar perempuan kamu,
wa fuka dan mulut kamu, wa zumalin dan yang mempunyai harta. Itu terjemah yang asal. Cuma yang perlu kita bincang sebelum itu berkenaan dengan tambah tadi wa amal waw dan adapun bermula. Karena dia mubtada, maka kita tambah bermula pada waw itu. Sebelum waw itu dan adapun bermula waw. Itu kita tambah karena jatuh kepada khabar waw jumlah takunu berserta isim dan khabar pada maharafa pada tempat rafa jatuh kepada khabar al-waw. Rifa ni fa jawab syarat. Maka karena ada jawab syarat, maka diwajib dibubuh fa kat itu. Kemudian takunu ini kita sebut nescaya sebab dia jawab amma. Itu yang kita tambah nescaya karena dia jawab amma. Bila disebut nescaya bermakna dia ada syarat di belakang dia. Lah kita jawi macam itu, tapi tidak seluruh kita jawi macam itu. Ada sebahagiannya, kadang-kadang ada lengkap, kadang-kadang tak lengkap. Dan adapun bermula waw itu maka nescaya ada ianya waw tanda bagi rafa. Di mana tanda bagi rafa? Pada dua tempat. Mafhum dia. Waw boleh jadi tanda bagi rafa, ganti dhammah alamat bagi rafa. Yang kalau pada isim mufrad. Kalau pada isim mufrad tadi hari itu di belakang, dhammah menjadi tanda bagi rafa bagi depan. Sekarang waw menjadi tanda bagi rafa, ganti daripada dhammah. Karena waw pula, waw ini dikira sebagai baris juga, tetapi ganti daripada baris dhammah. Ganti daripada baris depan waw, karena dia sama bentuk dari sudut bunyi dia lah. Sudut bunyi dia sama nanti pada jamak mukasalim muslimuna, tapi bukan mim dalam rafa dhammah, waw kat situ. Okey. Dia tanda bagi rafa pada dua tempat. Maknanya dua jenis kalimat saja yang menjadi alamat rafa waw hanya pada dua kalimat saja. Kalimat lain tidak ada diguna alamat rafa waw. Dua kalimat inilah menurut penyelidikan para ulama nahwu ahli bahasa Arab bahwa alamat rafa waw ini hanya dua tempat saja, tak ada yang lain. Mana-mana dua tempat. Ini yang ada tambahan dari sudut terjemahan. Mana-mana dua tempat. Tadi disebut fi maudhi'aini. Dalam istilah terjemah ulama Nusantara, dia kena tambah mana-mana. Kita seluruh pondok je tu. Jadi kita tambah mana-mana. Mengapa kita tambah mana-mana? Menandakan fi jam'i muzakkar salim ini badal kepada maudhi'aini. Mana-mana dua tempat. Pertama pada jamak muzakkar yang salim, kedua pada isim yang 5, isim 6. Kita tengok Jarumiyah menyebutkan wafil asma'i sittati dan pada segala isim yang 6. Tanya sikit. Apa dia? Mana-mana tu, maksud mana-mana tu tempat kan? Mana-mana ni di mana dua tempat tadi? Dua tempat ini sekarang dibadal fi jam'i muzakkar salim kepada maudhi'aini. Jadi makna maudhi'aini dengan makna jamak muzakkar salim wa fil asma'i sittah dua ini sama makna dia. Maka dalam kaedah badal, terjemahan mana-mana tu. Dalam kaedah badal, terjemahan badal di sini dia boleh buang maudhi'aini ni. Boleh buang maudhi'aini, tinggal ini saja. Jadi sebab badal mubdal min fi niyatil tarah. Mubdal min ini seolah-olah tidak ada. Pada niat dia telah dibuang. Pada lahir dia masih ada. Pada dua tempat. Mana-mana dua tempat. Ini wajib tambah. Mana-mana dua tempat. Pertama pada jamak muzakkar, yang kedua pada isim 6. Ini badal kepada maudhi'aini. Dua-dua perkataan ni. Pertama fi jam'il muzakkar salimi. Kedua wa fi asma'il khamsati. Badal kepada maudhi'aini. Kena badal kat situ. Mana badal ganti kepada maudhi'aini. Yang mana seolah-olah kalimah fi maudhi'aini nanti tidak ada dari sudut niat. Dari sudut tulisan dia masih ada. Mana-mana dua. Pertama pada jamak salim, yang kedua pada isim 6. Seolah-olah ini tak ada. Kalau ini tak ada nanti jadi mana macam mana. Dan adapun bermula waw itu maka nescaya ada dianya waw tanda bagi rafa pada jamak muzakkar salim dan pada isim 6. Sama mana? Bila buang ini
Dia tinggal fi jama' muzakkar salim, maknanya belum berubah. Ya kita dah sebut hari itu. Wa qala Isa bin Maryam, ataupun ja'a Zaidun akhuka. Ja'a wa qala Isa bin Maryam, berkata oleh Isa. Mana Isa? Anak Maryam. Mana anak Maryam? Itulah Isa. Dia sama mana antara badal dengan mubdal minhu. Kalau buang salah satu, dia masih lagi mafhum dia. Tapi biasa dibuangnya, yaitu mubdal minhu ini, tempat badal dia dibuang. Dibuang dari sudut makna, dari sudut mafhum dia. Tapi dari sudut tulisan dia masih ada. Kalau kita terjemah dua-dua, dia ada salahnya. Tapi pada niat dia seolah-olah mauti aini ini tidak ada. Waqala Isa, seolah-olah waqala ibnu Maryam, berkatalah oleh anak Maryam. Jadi Isa ini boleh buat. Tapi kalau kita terjemah dua-dua tak salahnya. Dan berkata oleh Isa, mana Isa anak Maryam. Itu sekali lagi. Wa amal wawu fatakunu alamatan lirraf'i fi mawdi'aini. Dan adapun bermula waw, itu maka nek saya ada dianya waw, itu tanda kemana tanda? Ini kita sebut kemana kat sini karena jumlah jar dan majrur ta'ala kepada alamatan. Kemana tanda? Bagi rafa. Di mana tanda bagi rafa? Fi mawdi'aini, pada dua tempat. Dari dua-dua ini muta'ala kepada, bersangkut kepada alamatan. Pertama rafi sangkut kepada alafat, kepada alamatan. Yang mana sangkut kepada alamatan? Bila kita i'rab, lam harfu jar, al-lamu harfu jar, al-raf'i majrur bil lam, wa alamatul jarri kasratun zahiratun fi akhirih. Dia tak boleh berdiri sendiri. Fal jumlatu minal jari wal majruri muta'alliqun bi alamatan. Maka bermula jumlah jar majrur ini bersangkut pada alamatan. Kalau bersangkut begitu tanpa kita bezakan dalam tulisan, jadi seolah-olah ini tidak ada muta'alliq. Jadi dengan kita sebut mana tanda dia? Bagi rafa, kat mana tanda bagi rafa? Fi mawdi'aini, pada dua tempat. Ini pun muta'alaq kepada, boleh kita muta'alaq kepada alamatan. Kalau tidak ada mana nanti fal jumlatu minal jari wal majruri muta'alliqun ila alamatin. Dalam i'rab dia fal jumlatu minal jari wal majruri muta'alliqun bi alamatan. Tapi kalau kita terjemah macam tak ada. Kalau kita tak hubung mana-mana, tak hubung ni ke mana tanda. Ada pun bermula waw itu maka nek saya ada dianya waw, kemana ada. Ini kalau kena kita tambah kemana ada, menandakan jumlah jar dan majrur bersangkut kepada alamatan. Mana dia tanda? Bagi rafa. Kat mana tanda bagi rafa? Pada dua tempat. Ini pun sama, dua-dua muta'alliq itu menurut Kafarawi. Okey. Mana-mana dua tempat. Pertama pada jamak muzakkar yang salim. Ini kita bincang dulu berkenaan dengan waw tanda bagi rafa pada jamak muzakkar yang salim. Apa makna jamak muzakkar salim? Tiap-tiap jamak yang dijamakkan pada tempat rafa dengan waw, pada tempat nasab dan jar digunakan ya. Cuma yang ini nak bincangkan jamak muzakkar salim yang dirafa dengan waw. Karena kaidah jamak muzakkar salim yurfa'u, nanti ada yang depan. Yurfa'u bilwawi, yurfa'u bilwawi. Ini dengan dirafa dengan waw, yurfa'u bilwawi. Yang nanti ada lagi wa yunsabu wa yujarru bil ya'i. Wa yunsabu wa yujarru bil ya'i. Ini kaidah jamak muzakkar salim. Yujarru bil ya'i. Dirafa dengan waw dan dinasab dijar dengan ya. Ini kaidah jamak muzakkar yang salim. Kalau orang tanya macam mana kaidah jamak muzakkar atau hukum jamak muzakkar? Hukum jamak muzakkar salim dirafa dengan waw. Ini dengar dia nak cakap jamak muzakkar salim yang dirafa dengan waw. Yang nanti nasab dijar dengan ya, nanti dibincangkan ke hadapan. Cuba kita bincangkan dulu contoh jamak muzakkar salim yang dirafa dengan waw. Jamak muzakkar salim contoh yang dirafa dengan waw ialah wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Kita bubuh ayat Al-Quran contohnya. Wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Kita ambil al-mu'minun. Al-mu'minuna. Ini jamak muzakkar salim. Al-mu'minuna.
Dia marfu' ni dengan sebab yafrahu. Fi'il mudhari' yang ada di belakang mu'minun memarfu'kan kalimah mu'minun. Di marfu' bukan nun dalam rafa' itu mari. Alamah rafa' dia waw. Waw yang ada pada mu'minun ini sebagai ganti daripada baris depan. Kalau sekira dia yang mufrad, mu'minun. Mu'minun garis depan pada nun, mu'minun. Sekarang nun ini tidak digunakan lagi sebagai alamah rafa' dhamma. Sekarang digunakan alamah rafa' dia ialah waw yang ada di depan nun itu. Itulah sebagai tanda bagi rafa'. Contoh ayat Al-Quran. Wa yauma idzi yafrahul mu'minun, dan pada hari kiamat, pada hari itu yafrahul mu'minun, berjayalah, farah, gembiralah orang-orang yang beriman. Gembiralah, pakailah, kena pakailah pada fa'il atau pakai oleh, salah satu dari dua. Kalau kita tak pakailah, kita pakai oleh. Ini untuk menandakan bahawa selepas fi'il itu ada fa'il dia. Yauma idzi yafrahul mu'minun, pada hari itu yafrahul mu'minun, gembiralah orang-orang beriman atau gembira oleh orang-orang yang beriman. Ini untuk menandakan bahawa mu'minun itu jatuh fa'il yafrahu. Hanya wajib tambah saja dalam terjemah sebagai ulama pondok, dia menambahkan dengan oleh. Yafrahul mu'minun, mendapat kejayaanlah oleh orang-orang yang beriman. Jumpa je fa'il, dia tambah oleh. Misalnya kata jal mu'minuna, datanglah oleh orang-orang yang beriman. Dua-dua bubuh pun boleh, lah pun boleh bubuh, oleh pun boleh, sekali dua pun boleh, salah satu pun boleh, bubuh lah saja pun boleh. Mendapat pada hari itu gembiralah orang-orang beriman, cukup juga. Kalau kita tambah oleh, gembiralah oleh orang-orang yang beriman. Ini kita tanda bahawa dia dah tahu bahawa di hadapan dia itu fa'il, di hadapan fariha yafrahu. Jadi undang-undang jamak muzakkar yang salim dirafa' dengan waw. Inilah contoh. Tapi masih ada amil, tak mungkin dia terafa' sendiri tiba-tiba dia wujud mu'minun macam itu. Dia masih ada kalimah fi'il di sebelum dia. Mungkin isim kana sebelum dia, mungkin jatuh mubtada, mungkin dia jatuh khabar, mungkin jatuh naib fa'il kepada fi'il sebelum dia, badal dan sebagainya. Yang isim marfu' itu 7. Jadi isim marfu' nanti ada 7 sebab dia baru boleh marfu'. Tak ada 7 sebab, maka isim itu tidak boleh dimarfu'kan. Sekarang mu'minun ini marfu' dengan sebab yafrahu, ada nama dia fi'il. Semua fi'il menjadi amil. Fi'il menjadi tukang kerja. Sekarang dia kerja apa? Dia kerja merafakkan isim di depan dia, iaitu jamak muzakkar yang salim. Kalau isim mufrad kita dah bincang hari itu, yafrahul mu'minu, mu'minun saja. Gembiralah seorang mukmin. Ya, ini ramai orang mukmin yang bergembira. Yafrahul mu'minun, bergembiralah oleh mereka orang yang beriman. Jadi kena tambah mereka. Mengapa kita tambah mereka? Sebab ini jamak muzakkar salim. Jangan kita terjemah yafrahul mu'minun, gembiralah orang mukmin. Jangan macam itu. Nanti seolah-olah dia tidak ada makna jamak. Tak tahu mana ramai ke situ. Jadi otomatis kita kena tambah ramai-ramai. Yafrahul mu'minun, gembiralah mereka orang yang beriman, atau gembiralah oleh ramai-ramai orang beriman. Gembiralah semua orang yang beriman. Itu jamak. Kalau kita tambah semua hari ini, tambah mereka di sini boleh. Gembiralah mereka itu orang yang beriman pada hari kiamat. Ini contoh alam rafa' dia waw. Itu alam rafa' dia digantikan dengan huruf waw. Jamak muzakkar salim. Dan jamak muzakkar salim itu dijamak yang dia ada mufrad. Itu asalnya mu'minun. Mu'minun nanti bila kita jamak itu jadilah mu'minun masa mufrad hari itu. Mufrad yang belakang. Mu'minun. Ini mufrad. Mu'minani tasniah. Mu'minuna jamak muzakkar yang salim daripada amana yu'minu. Jadi kita kena tahu kalimah mu'minun. Oh, dia jamak muzakkar salim. Jamak muzakkar salim yang mana itu? Jamak muzakkar salim isim fa'il kah? Jamak muzakkar yang salim isim maf'ul kah?
Jamak muzakkar yang salim sifat musyabahah, afdalah, tabdil, abzilah, mubalaghah ke? Jamak muzakkar salim yang mana? Jadi yang di sini kita melihat bahwa dia ini jamak muzakkar yang salim isim fa'il daripada amana yu'minu imanan fahuwa mu'minun. Bila kita jamak dia mu'minun, mu'minani, mu'minuna, mu'minatun, mu'minatani, mu'minatun, isim fa'il. Jadi gembiralah oleh segala mereka yang beriman. Tanpa segala supaya nampak bahawa mu'minun itu adalah jamak muzakkar yang salim. Jadi kalau kita ada jamak, gembiralah orang beriman. Mungkin seorang, mungkin dua, mungkin ramai orang beriman. Tapi bila kita sebut yafrahul mu'minun, gembiralah mereka yang beriman. Mana ramai? Dalam bahasa Melayu ramai mereka semua sekalian. Bergembiralah sekalian orang yang beriman. Semua orang yang beriman. Mereka orang yang beriman. Ini menandakan kita terjemah mengikut yang tertulis dalam tulisan Arab dalam Quran dengan kalimah mu'minuna isim fa'il. Isim fa'il. Kalau kita baca mu'minun, mu'minani, mu'minun, fawa mu'minun, walaka mu'manun. Kalau kita baca dengan baris atas, tulisan tak ada baris nanti kita Arab, kita jadi isim maf'ul ini. Yafrahul mu'manuna, gembiralah mereka-mereka yang diberimankan. Orang memperimankan dia belum beriman lagi, ataupun diberi iman oleh orang lain. Yang ini dia nak sebut sifat dia telah beriman. Itu disebut dengan isim fa'il. Dia tak sebut dengan isim maf'ul, takut lain makna nanti. Kalau isim fa'il, mereka-mereka yang beriman. Bahaya guys, salah baris. Kalau lafaz tersilap, nanti salah mana. Tapi kadang-kadang boleh terpaksa, kadang-kadang kena tawil nanti supaya jangan salah. Sebab itu ikutlah apa yang telah ditulis supaya tak payah takwil makna lafaz dia. Yafrahul mu'minuna, jangan baca yafrahul mu'manuna. Tulisan macam betul mu'manun itu isim maf'ul, tapi jangan buat isim maf'ul. Kalau kita buat isim maf'ul, gembiralah yang diiman orang akannya. Macam mana faham? Susah kita nak memahami kalau yafrahul mu'manun, mereka yang diberimankan. Ada agaknya orang lain beriman dengan dia. Jadi kalau mukminun dia sendiri yang beriman. Orang-orang yang ramai orang-orang mukmin itu mereka saja yang beriman. Termasuk kalimah-kalimah jamak muzakkar yang salim yang dia itu humila alaihi. Mana humila alaihi? Dia disamakan dengan jamak muzakkar salim, bukan dia muzakkar salim yang asli. Sebab jamak muzakkar yang salim yang asli betul-betul itu orang lelaki. Dia mufrad lelaki, mukminun, seorang lelaki yang beriman. Mukminani, dua orang lelaki yang beriman. Mukminuna, beberapa lelaki yang beriman. Sekarang ada kalimah yang bentuknya macam ini, tetapi dia tidak ada mufrad. Tapi karena dia sama, dikira juga sebagai jamak muzakkar yang salim dirafa' dengan waw. Contohnya mana? Contoh misal kata yang biasa diberikan contoh berkenaan dengan apa ni, dia sama mahumilalahi, disamakan dengan jamak muzakkar salim, iaitu isruna. Ini isruna ini dia bukan jamak muzakkar salim asli, sebab dia tak ada mufrad. Dia bukan mufrad daripada asyarun. Dia bukan mufrad daripada asyarun, tapi dia dah macam itu dia dah ada mufrad. Bukan isrun, israni, isruna, bukan macam itu. Dia memang satu je, tapi dikira dia sebagai jamak muzakkar salim di atas dipersamakan hukum karena dia ada waw dan nun di ujung. Maka itu ada dalam Al-Quran. Wa iyyakum minkum isruna sabirun. Wa iyyakum minkum isruna. Isruna. Ini sama dengan bentuk mu'minuna, tetapi tak sama dari sudut kaidah dia. Sebab bila jamak muzakkar salim, dia dituju kepada lelaki. Yang ini mana ada lelaki? Asrun 10. Adakah israni 20? Lalu isruna ada 30. Tak ada dengan isruna, memang tetap 20. Oleh karena itu, dia tidak ada mufrad, dia tidak ada tasniah, maka dia itu humila alaihi, digabung atau disesuaikan, ditarik hukum kepada hukum jamak muzakkar yang salim dari sudut sama-sama ada waw dan nun di ujung dia. Humila alaihi.
Itu dipanggil umila alaih, dipersamakan hukum, dipertanggungkan hukum, atau dibawa hukum dia kepada jamak muzakkar yang salim, ditanggungkan, diletakkan hukum dia kepada hukum jamak muzakkar yang salim. Maknanya kalau kita faham itu, maknanya jumpa itu semua sama. Maknanya asal dia jatuh pada tempat isim marfu' yang 7, tetap dia alamah rafa' waw jamak muzakkar yang salim ini. Mungkin jatuh fa'il, mungkin jatuh naib fa'il. Kalau jatuh naib fa'il pun macam itu. Misalnya qutilal kharrasuna. Ini contoh jatuh, itu contoh jatuh fa'il. Ya yafrahul mu'minun. Ini contoh qutilal kharrasuna, dibunuhkan orang berdosa. Qutilal akan orang-orang yang kharrasun. Jadi ini jatuh fa'il, naib fa'il. Itu jatuh fa'il, qutila. Ini jatuh naib fa'il. Yang penting dia jatuh pada salah satu tempat yang 7. Isim marfu' yang 7, maka rafa' dia waw. Demikian mungkin jatuh mubtada. Jatuh mubtada pun macam itu. Al-mu'minuna yawma idzin. Misalnya itu contoh. Kalau kita tengok dalam ayat Quran, banyak kalimat-kalimat yang dia fi'il majhul, kemudian di depan dia ada jamak muzakkar yang salim. Boleh dalam rafa' dia waw. Okey, itu satu. Yang 7 tu nanti ada berapa? Itu ini akan datang, dia akan ada nanti isim marfu' ada 7. Ada disebut nanti pertama mubtada, yang kedua khabar, yang ketiga fa'il, yang ketiga, yang keempat naib fa'il, yang keempat 5 isim kana, yang keenam khabar inna, dan yang ketujuh tawabi bagi marfu', yang ikut-ikut marfu'. Bila jatuh pada tempat yang 7 macam itu, maka dia alamah rafa' waw. Kalau jamak muzakkar salim lah. Kalau duduk jamak muzakkar salim dekat situ, maka alamah rafa' waw. Jangan cari yang lain alamah rafa' dia, dan jangan guna nun yang ada ni, mu'minu ini alamah rafa' dia rumah. Waw tu apa? Tak cukup dia sekadar rumah waw sini, ganti rumah. Tapi waw ini dia tanda kepada daripada yang mufrad dia mu'minun. Sekarang nun ini tidak diguna lagi alamah rafa' dia rumah, yang dikira sekarang waw. Jadi kalau kita i'rab nanti, yafrahu fi amdari wa huwa yarfa'ul fa'il fi amdari marulah. Al-mu'minuna fa'il kepada yafrahu, wa hukmul fa'il marfu', masih marfu', wa alamah rafa' waw. Li'annahu jam'un muzakkar salim, wa hukmu jam'in muzakkar salim yurfa'u bil wawi wa yunsabu wa yujarru bil ya. Ini contoh dirafa' dengan waw. Wa yunsabu yujarru bil ya, nanti akan datang pada tajuk ke depan sikit lagi. Besok lusa kita akan bincangkan ya, diraf, dinasab dengan ya, dijar dengan ya. Itu habis cerita berkenaan dengan alamah rafa' waw pada jamak muzakkar yang salim. Okey, duduk pada jamak muzakkar salim. Yang kedua, alamah rafa' waw pula pada segala isim yang 6. Dari sudut terjemahan, di mana-mana dua. Pada dan pada segala isim yang 6. Sebab itu pengarang Jarumiyah dia menulis wa fil asma'is sittati, dan pada segala isim yang 6. Mengapa kita terjemah segala? Disebabkan dia jamak kepada ismon. Jadi kalau pada isim 6, seolah-olah mafhum dia satu nanti. Jadi bila kita terjemah asma', menandakan dia banyak. Mana jamak? Jamak itu menuju kepada jamak pada segala isim 6. Kan ada isim itu 6 memang banyaklah, maka dia sesuai ditulis wa fil asma'is sittati, pada segala isim yang 6. Ini pun humila, naat kepada secara humila. Ini dikira sah naat lah kepada sini. Nanti kita bincangkan dalam bab naat. Kalau kita tengok mungkin tak sesuai, dia tak dari sudut undang-undang, tapi ini boleh naat kalimah sittati ini kepada asma'i pada isim yang 6, tapi tak payah sebut yang 6 ia isim, pada isim yang 6. Isim 6, sittati asalnya siddati. Dalam dal jadi sittati. Dan pada segala isim yang 6. Okay? Isim yang 6, memang 6 isim saja ini, yang lain dia i'rab. Bila dirafa' digunakan waw, dinasab digunakan alif, dijar digunakan ya. Ini menurut pencaharian peneliti, dikoreksi oleh ulama-ulama nahwu, hanya
5 ini atau 6 ini saja yang alamat rafa' dia digunakan waw. Yang lain daripada ini tidak digunakan waw. Nanti afuka, ampunka, afuka ada. Tapi ampunka, uzunuka ada. Tak pakai alamat rafa' waw, tak ada. Ni saja. Rajuluka tak ada. Misalnya, tak ada istilah rajuka ini. Contoh kita kia-kia pada mading, tak ada lah. Jadi inilah kalimah yang 5 ini saja telah dicari oleh ahli lughat Arabia. Dia dirafa' dengan gunakan waw, bukan digunakan ba pada abu, kha pada aku, ha pada amin pada amu, fa pada fu, dan zu waw pada zu. Bukan itu yang digunakan sebagai alamat rafa' dia, bukan rafa' dhammah. Tetapi waw yang ada di depan abu, di depan aku, di depan hamu, di depan fu dan zu malen ini dijadikan sebagai tanda bagi rafa'. Dia tak ada rafa' bukan yang ada pada dia, bukan bu, bukan hu, bukan mu dan bukan fu, bukan zu. Maka contohlah sekarang. Waya abuka, dan bermula dianya isim 5 itu pertama abuka, maknanya bapa engkau. Abuka ini bapa betul-betul engkau, bapa itu hakikat lafaz. Walaupun ada nanti dalam tafsir ada macam-macam lah. Tapi yang ini hukum asal, abu itu ialah dengan mana bapa engkau, bapa yang melahirkan engkau dipanggil abu. Kadang-kadang dalam tafsir nanti mungkin diatuk. Ini lain cerita, ini sebab-sebab tertentu yang perlu dialihkan kepada mana yang lain. Mungkin bapa saudara dan sebagainya. Tapi mana hakikat pada abun itu? Di mana ayah? Bila jadi isim 6, ulama nahu mencari mengapa ada waw kat sini. Kalau begitu, dia ini bukan abun lagi, alamat dhammah, bukan abu lagi, tetapi waw yang ada pada abu ini sebagai alamat rafa', alamat rafa' waw. Contoh, ja'a abuka. Okay. Contoh dengan yang kita selalu orang buat, ja'a abuka. Jadi bila kita contoh dalam bahasa Arab, kebanyakan Al-Quran. Tak boleh dicontoh dulu dengan dengan kalimah-kalimah yang lain yang bukan ayat Al-Quran. Sebab kalimah-kalimah yang lain ini semuanya dia kebanyakan marwiyun bimakna, bukan marwiyun bilafdin wa makna. Lain dengan Quran. Sebab itu ulama-ulama nahu mengatakan jangan dulu kita bubuh contoh bahasa Arab itu dengan menggunakan hadis Nabi atau dengan menggunakan bahasa Arab yang kita bercakap hari-hari. Tapi kita cari ayat dulu. Kalau dah tak jumpa ayat, baru kita cari hadis. Tak jumpa hadis, baru kita gunakan fusaha Arab. Mungkin kita tengok bagaimana syair-syair Arab, fusaha Arab. Tak jumpa itu, baru kita tulis macam ni. Ja'a abuka, datanglah bapa engkau. Ja'a fi'il madhi, kerjanya rafa' fa'il. Abu fa'il ja'a, hukum fa'il marfu' alamat rafa' waw. Ini kita dah buat sendiri. Hakikatnya dia ada dalam bahasa, dalam Al-Quran berkenaan contoh ini, yaitu qala abuhum. Itu dalam Quran. Qala abuhum. Itu pengarang menyebut qala abuhum, berkatalah bapa mereka itu. Ini ayat Al-Quran. Qala abuhum. Ini alamat rafa' dia waw. Telah berkatalah oleh bapa mereka itu. Tambah oleh saja. Telah berkatalah oleh ayah mereka itu, oleh abu mereka itu. Qala abuhum, telah berkatalah oleh. Ini kita tambah di sini saja kalimah oleh dalam terjemahan kita terjemah qala abuhum, telah berkatalah bapa mereka itu. Itu abu jatuh fa'il kepada qala. Sebab qala kerjanya rafa' fa'il. Ya? Qala kerjanya rafa' fa'il. Fa'il di mana? Di depan ni, qala abuhum, berkatalah bapa mereka itu. Itu contoh dia. Umpamanya contoh lain, la yusufu. Okey, la yusufu wa akhuhu. Ini contoh untuk akhu. La yusufu wa akhuhu. Ini ada akhu sini. Wa akhuhu ini contoh untuk akhuka. Karena dia ada ayat, maka ayat dulu diutamakan. La Yusuf, jangan kita buku contoh ni dengan sendirian-sendirian punya bahasa harian, kita bercakap-cakap harian terus bagi contoh sebagai contoh-contoh bahasa Arab ataupun hadis Nabi. Hatta hadis Nabi pun tidak boleh
diutamakan ayat Al-Quran dulu. Ini ada ayat. La Yusufu wa akhuhu. La Yusufu wa akhuhu. Artinya ada akhuhu kan. Wa akhuhu. Kita ubahnya jadi akhuhu. La Yusufu wa akhuhu. Sungguh bermula Yusuf dan saudarinya. Jadi ini al-marfa melalui ataf. Waw rata. Akhu ma'tufun ila Yusuf. Yusuf ni marfu tadi. Yusufu baru depan. La Yusufu. Sungguh bermula Yusuf. Ini i'rab tada. Wa akhuhu dan saudaranya Yusuf. Kalau Yusuf marfu, maka akhu marfu. Marfu dengan apa? Bukan marfu Dhammah yang ada pada akhu, bukan tu. Tapi dia marfu dengan waw yang ada pada akhu. Maka jadilah dia garis la Yusufu wa akhuhu. Sungguh bermula Yusuf dan saudaranya. Ahabu ilaina minna. Lebih mencintai ia. Ahabu ilaina oleh kami. La Yusufu wa akhuhu ahabu ilaina minna. Yang nanti ada undang-undang berkenaan dengan kalimah isim tafdhil, dia fa'il dia dengan menggunakan jar majrur. Itu fa'il yang lain sedikit. Nanti kita bincangkan berkenaan dengan kalimah ahabba dan baghdha apabila dia ada jar majrur. Jar majrur itu sebagai fa'il. Iaitu lain sikit nanti. La Yusufu wa akhuhu ahabu minna ila abina. Sungguh bermula Yusuf dan saudaranya Yusuf lebih mencintai daripada kami, oleh kami. Minna wa akhuhu ahabu ilaina. Lebih cinta kepada kami, kepada wa akhuhu ahabu ilaina minna. Itu nanti dia dengan mana oleh. Dah biasa wujud macam itu. Nanti kita contohlah yang kata pun yang kita boleh ingat. Jadi yang kita nak sebut dulu, la Yusufu wa akhuhu. Sungguh bermula Nabi Yusuf dan saudaranya. Ahabu ilaina, lebih mencintai ianya Yakub kepada kami. Itu bapa dia lah. Jadi la Yusufu wa akhuhu. Nanti kita bincang afdal tafdhil, kita terjemahin dulu. Sungguh bermula Yusuf dan saudaranya itu lebih cinta kepada kami daripada mencintai kami. Maknanya Nabi Yakub mencintai kepada Nabi Yusuf lebih hebat daripada mencintai kami. Kami disuka juga, kata anak-anak Nabi Yakub yang 11 orang. Dia cinta juga kepada kami. Tetapi Yusuf sangat dicintai oleh Yakub, dipahami daripada lafaz la Yusufu wa akhuhu ahabu ila abina. Lebih mencintai oleh bapa kami. Sebab jar majrur itu dengan mana oleh. Sungguh bermula Yusuf dan saudaranya lebih mencintai oleh bapa kami daripada kami. Tak boleh terjemah jar majrur macam biasa. Jadi salah mana nanti. Dah pula anak Nabi Yakub nanti mencintai bapa dia. Sedangkan yang jelas anak Nabi Yakub tak suka kepada Nabi Yakub sebab dia seolah-olah pilih kasih di antara anak yang ramai itu. Yusuf yang paling dicintainya. Yang lain tak ada. Cinta biasa sajalah. Okey, itu contoh yang kedua, iaitu abuka dan akhuka. Contoh yang ketiga, kalau tak ada ayat, nanti kita contoh sendiri dululah. Kalau kita boleh ingat ayat, kita contoh terus dengan ayat. Jadi kita lihatlah berkenaan dengan hamu pula. Hamuki, adik ipar engkau, adik perempuan. Jadi adik isteri dipanggil hamuki oleh dalam bahasa Arab. Jadi dia tidak ada satu contoh. Karena tidak ada contoh dalam Al-Quran, maka kita boleh buat sendirilah. Ra'aitu ja'a hamuki. Jadi ja'a ini kita buat ja'a ke belakang. Ja'a hamuki. Telah datanglah oleh adik ipar engkau, perempuan. Yang perempuan, ki ini kau perempuan lah. Jadi alamat rafa' yang ada pada hamu di sini, wow, ja'a hamuki, telah datanglah oleh adik ipar engkau. Arab sama semua. Mana ja'a fi'il madhi. Hamu wa huwa yarfa'ul fa'il. Dia tetap merafa'kan fa'il. Hamu fa'il ja'a wa hukmul fa'il marfu' wa alamatu rafi'i waw. Li'annahu min asma'is sittah atau min asma'il khamsah. Wa hukmu asma'il khamsah yufa'u bil wawi wa yunsabu wa yujaru bil ya'.
maka kita kena kembali kepada kaidah isim 5, yaitu yurfa'u bil wawi wa yunsabu bil alifi wa yujarru bil ya'i. Itu kaidah isim 5. Yurfa'u bil wawi, dirafa gunakan waw. Ini contoh. Bil wawi. Dinasab dengan alif, bil alifi digunakan alif dia. Bila nasab dia gunakan alif. Ra'aitu abaka. Nanti kalau dinasab nanti, kalau rafa ja'a abuka, ja'a akuka, ja'a hamuki, ja'a afuka, ja'a zumalin. Kalau dinasab nanti ra'aitu abaka, ra'aitu akhaka, ra'aitu hamaka, hamaki, ra'aitu faka, wa ra'aitu zamalin, karena jatuh pada tempat jatuh isim yang 15. Bila jatuh dia pada tempat jatuh isim 15, maka kalimah abu ini dia berubah. Abu itu akan menjadi aba, menjadi akha, menjadi hama, menjadi fa, dan menjadi za. Dia berubah. Isim 15. Isim jatuh pada tempat 15. Maknanya kalau jatuh dia pada tempat 15, mungkin dia jatuh maf'ul bih. Ini contoh kita tengah buat. Ra'aitu abaka, jatuh maf'ul bih. Inna abaka, jatuh isim inna. Kana zaidun abaka, jatuh khabar kana. Itu jatuh pada tempat 15 nanti. Alamat nasab dia digunakan alif, bukan digunakan ba. Ini misalnya abaka, kan ada pada atas juga sini. Tapi pada atas ini tidak digunakan dia. Ra'aitu abaka. Ra'aitu abaka. Saya melihat akan bapa kamu. Saya ini ada maf'ul bih, maka kita ada terjemah akan pada aba ini. Sebab maf'ul bih ra'aitu hanya wajib tambah kalimah aban, wajib di sudut lughah lah. Ra'aitu abaka, saya telah melihat atau telah melihat oleh saya akan bapa engkau. Mungkin dalam bahasa Melayu telah aku lihat bapa engkau di awal aku. Sedangkan dalam tulisan tidak awal aku. Aku ini yang kedua, ra'a telah melihat, tu yang kedua, berarti telah melihat aku. Mana telah melihat oleh aku akan bapa engkau. Jangan kita jemaah aku telah melihat apa engkau. Ini tidak berubah dengan undang-undang bahasa Arab. Tapi mungkin dalam bahasa Melayu dan bahasa Nusantara kita tak ada masalah. Yang penting mafhum kan itu dia ada. Ra'aitu abaka, aku lihat bapa engkau. Memanglah mafhum macam itu. Tapi tulisan macam mana? Tulisan dia ra'aitu abaka, telah melihat oleh aku akan bapa engkau. Ra telah melihat, tu aku, aba akan bapa. Telah melihat oleh aku akan bapa engkau. Mafhum dia aku melihat bapa engkau memang. Dari sudut mafhum memang macam tu. Kalau nak lagi tepat. Yang lebih dekat ikut apa yang ditulis oleh pengarang. Jangan seperti bahasa Inggeris. Ditulis daripada awal, lepas itu diterjemah daripada ujung. Dia bahasa Arab tak ada macam itu. Macam tertulis, macam itu kita terjemah. Kalau di awal fa'il dulu. Ra'ai dulu. Melihat. Tu. Saya. Melihat saya. Maknanya melihat oleh saya. Kena tambah oleh kat sini. Melihat oleh saya akan yang belum be. Melihat oleh saya akan bapa engkau. Demikian dengan yang lain nanti kalau jatuh isim inna. Inna abaka alimun. Sesungguhnya bapa engkau. Inna sesungguhnya bapa engkau itu yang alim. Inna abaka alimun. Sesungguhnya bapa engkau itu alim. Kita tak boleh cuma itu yang alim itu bapa engkau. Tak boleh macam itu. Dia ikut tulisan dulu. Mafhum tak ada masalah. Tambah contoh yang lain pun tak ada masalah dari sudut mafhum. Tapi dia terjemah lughawiyah dia atau lafziyah dia mesti mengikut apa yang tertulis. Mana yang awal diawalkan, mana yang kedua dikeduakan, mana yang ketiga diketigakan. Sekarang ra'ai yang pertama telah melihat. Tu yang kedua oleh aku. Aba yang ketiga akan bapa. Ka yang keempat. Kita adalah melihat oleh aku akan bapa engkau. Semua maf'ul bih letak akan. Semua bila jumpa maf'ul bih, dia kena meletakkan akan supaya dia, dan kita boleh cepat memahami. Sebab ada beberapa orang yang saya jumpa, dia ada alim lah, tapi ada juga yang dia tak faham. Tapi bila saya terjemah mengikut nahu macam ini, macam itu, tak okey dia. Menandakan ada masalah kalau sekiranya dia tidak menterjemah in huruf syarat kemudian diterjemah jika. Tak terjemah jika, dia tak tahu kat mana jawab in. Dia tak tahu di mana maf'ul bih. Dia tak tahu di mana badal. Mungkin dia tahu dari tak itu terjemah macam itu menyebabkan dia tak faham.
Dan kitab tulisan-tulisan Arab ulama-ulama yang dulu. Bila saya terjemah macam itu, oh macam itu. Ini dia orang pernah pergi Mesir, padahal dia ada pondok, tapi karena dia duduk pondok keluar masuk, jadi macam itu. Allah Allah. Bukan semuanya lah. Di pondok pun macam itu juga, bukan semuanya macam ini. Itu banyak yang kita jumpa macam itu. Saya duduk di Mesir sampai 7-8 tahun. Tapi itulah dia tidak terjemah macam ini, menyebabkan bila baca kitab kuning karangan ulama seperti Syarah Muhadzab, apa lagi Al-Qurtubi sebagainya, ada masalah dia tak tahu. Kata dia 7 tahun duduk di pondok di Mesir, 4 tahun duduk di Pakistan, di Afghanistan, tak faham. Banyak dia karena dia tidak mungkin masa belajar dulu dia tak peduli cara belajar saya terjemah pondok agaknya gitu lah. Tapi bukanlah semua lah. Okey, kemudian kita sebut sambung lagi. Fuka ada, mungkin tidak. Wafuka juga mungkin kalau kita tak jumpa keterangan fuka, kita boleh buatlah sendiri. Fuka. Dia tidak ada kat situ, maka dia tulis oleh pengarang kita ini kepada kita zu terus. Wa innahu lazu ilmin. Wa innahu ini zu malin. Fuka ni kita boleh buat sendiri. Ja'a adapun fuka tu kita orang dadalah untuk mafhum mana. Fuka kabirun. Misalnya ni, bermula mulut engkau itu besar. Fuka bermula mulut kamu kabirun. Kalau perempuan fukilah. Fuka kabirun bermula mulut kamu itu yang besar. Ini alam rafa dia terus wow. Karena kita era dia mudadak. Fuka kabirun. Kan? Bermula mulut kamu itu besar. Jadi bila kita dah jatuh dia sebagai mudadak, otomatik dia marfu'. Tapi marfu' dengan apa? Marfu' dengan digunakan waw. Maknanya fuka kabirun. Fu mudadak. Wahu mudadak marfu'. Walamatu rafi waw. Li'annahu jam'ul li'annahu asma'ul khamsah. Wa hukmu asma'il khamsah yurfa'u bil wawi wa yunsabu bil alifi wa yujarru bil ya. Dirafa' dengan waw, dinasab dengan alif, dijar dengan ya. Yang ini tengah dirafa' dengan waw sebab jatuh dia pada tempat jatuh isim marfu' yang 7. Kalau jatuh pada tempat isim marfu' yang 7, otomatik alam rafa' dia macam ni kalau dia fuka. Yang ini jatuh mudadak. Jatuh khabar pun kita kena buat ayat sendiri lagi. Fuka mulut kamu. Kalau jar mungkin ada contoh nanti. Itu ada contoh, nanti kita masuk contoh jarah. Kita contoh marfu' dulu dengan menggunakan waw pada isim yang 5. Kalau kita buat dia jatuh naib fa'il pun boleh lah. Kalau kita buat jatuh dia naib fa'il, misalnya duriba. Duriba fuka, dipukul orang akan mulut engkau. Ini jatuh naib fa'il. Jatuh pada tempat naib fa'il. Bila jatuh pada tempat naib fa'il, otomatik fuka ini dia kita baca fu, tak baca fa, tak baca fi. Sebab jatuh pada naib fa'il. Duriba fuka, dipukul orang akan mulut engkau. Mulut kau kena pukul, dah siapa yang pukul. Duriba fuka. Itu jatuh pada yang kedua. Ini mudadak. Yang fuka itu kabirun, kita contohkan dia jatuh mudadak khabar kabirun. Yang ini duriba fi'il mudhari' atau fi'il madhi mabni ada alal fatihi. Wa huwa yarfa'ul naibul fa'il. Fu naib fa'il duriba wa hukmu naib fa'il marfu' wa alamatu raf'i waw li'annahu minal asma'il khamsah. Wa hukmu asma'il khamsah yurfa'u bil wawi. Ini dirafa'kan dengan waw. Itu. Kalau kita buat fa'il, kita buat contoh sendiri. Akala misalnya. Kita buat akala ni fi'il ma'ruf. Buat jatuh fa'il. Akala fuka, telah dimakan oleh mulut kamu. Siapa yang makan? Akala fuka. Telah dimakan oleh mulut kamu. Apa makna? Akala fi'il madhi. Fu jatuh fa'il akala. Kumpulan marfu' ala marfa' dia wow. Akala fuka, telah dimakan oleh mulut kamu. Siapa makan ini? Mulut kamu yang makan. Dia orang jawab, akala fuka, ini makanan, hadza ta'am akala fuka, ini makanan telah dimakan oleh mulut kamu. Mulut kamu yang makan. Dia terus sadar kepada mulut, tak sadar kepada orang. Okey.
Yang terakhir, yang ini ada ayat. Ya, yang kita jumpa ayat lah dalam Mutammimah, dia ada ayat. Untuk contoh Zumalin ada Al-Quran. Contohnya, kita tengok dulu contoh yang disebut di dalam Al-Quran berkenaan dengan yang pakai alif. Wa innahu lazu ilmin. Wa innahu lazu ilmin. Sesungguhnya. Nah, sesungguhnya Yakub yang punya ilmu. Innahu, ini isim innahu lazu. Ini khabar. Sesungguhnya dia ini lazu ilmin. Sesungguhnya seseorang itu, kalau kita tahu balik dhamir, tak payahlah. Tapi ini ayat Al-Quran, balik dhamir, ia kembali kepada Nabi Yakub. Innahu lazu ilmin. Sesungguhnya Yakub itu sungguh yang mempunyai ilmu. Jadi tambah itu kat sini. Tambah itu dekat zu ilmin. Sebab jatuh khabar inna. Sebab bila dia khabar, tak kira dia khabar mutada, tak kira dia khabar inna, tak kira dia khabar kana, tak kira dia khabar la nafi jinne. Dan kalau ada khabar-khabar yang lain, dia wajib tambah itu. Innahu lazu ilmin. Sesungguhnya orang itu sungguh mempunyai ilmu. Innahu lazu ilmin. Jadi itu ayat Al-Quran yang menyebutkan innahu lazu ilmin. Kemana dibalik zamirhu di situ? Jadi kalau di sini dia tak sebut kemana baliknya. Sebab dalam cerita ini berkenaan dengan Nabi Yakub, dia orang punya ilmu. Dan ada yang mengatakan bahawa itu balik kepada Sayyidina Abu Bakar. Innahu lazu ilmin. Sesungguhnya Abu Bakar itu sungguh yang mempunyai ilmu. Jadi kita yang nak pergi tahu kali itu, zu yang ada dah ni la huruf ini. La sungguh, la huruf muzhalaqah. Dengan mana dia ni sungguh ditahqiq lam ini. Innahu sesungguhnya Yakub itu sungguh, itu kita tambah awal pun tak kisah sebab ini tambahan lam di sini satu. Lam yang maknanya sungguh-sungguh. Innahu lazu ilmin. Sesungguhnya dia itu sungguh mempunyai ilmu. Kalau dah bubuh itu awal tak ada masalah lah. Bubuh selepas lam mulai. Sesungguhnya Yakub itu sungguh yang mempunyai ilmu, sahibu ilmin. Dia itu yang punya ilmu. Mana zu ini dengan mana sahib, isim 5. Mana sahib sungguh yang mempunyai ilmu, zu ilmin, sahibu ilmin. Jadi alam rafa dia apa? Alam rafa dia waw. Inna huruf nasab isim rafa khabar li taukid. Hu dhamir muttasil mabni ala dhammi fi mahalli nasbin ismu inna. Khabarnya lam muzhalaqah, lam mana tunggu. Zu khabar inna wa hum khabar marfu' wa alamatu raf'i waw. Li'annahu min al-asmil khamsah wa hukmu asmil khamsah yurfa'u bil wawi wa yusabu bil alifi wa yujarru bil ya'i. Zu muzaf ilmin muzafun ilaih wa hukmu muzafun ilaih majrurun bil muzaf wa alamatu jarri kasratun zairatun fi akhirih. Li'annahu ismul mufrad wa hukmu ismul mufrad yurfa'u bil dhammati wa yunsabu bil fatati wa yujarru bil kasrati. Dah masuk boleh mufrad walaupun bukan nabi candu tapi dalam bentuk i'rab macam itulah dia. Li'annahu ismul mufrad ilmun ilmani ulum. Zu muzaf ilmin muzafun ilaih wa hukmu muzafun ilaih majrurun bil muzaf wa alamatu jarri kasratun zairatun fi akhirih. Li'annahu ismul mufrad wa hukmu ismul mufrad yurfa'u bil dhammati wa yunsabu bil fatati wa yujarru bil kasrati. Titik. Sebelum kita tawakuf, kalau ada masalah yang boleh bincangkan, kita coba bincangkan sedikit yang ada sangkutan dengan wa amal wawu fadakunu alamatan lirafi'i fi mawdi'aini fi jam'il mudzakkari salimi wa fil asma'i sittati wa ya abuka wa akhuka wa hamuki wa fuka wa zumalin. Kalau kita terjemah mufradat yang tadi ikut cara pondok, dan adapun bermula waw itu maka nescaya ada dianya waw itu tanda ke mana tanda bagi rafa, kat mana tanda bagi rafa pada dua tempat. Mana-mana dua tempat. Pertama pada jamak muzakkar yang salim, kedua pada segala isim yang 6, dan bermula dianya isim 6 atau isim 5 itu abaka bapak kamu, wa akhaka akuka saudara kamu, wa hamuki
adik-ipar kamu, wa fuka, mulut kamu, wa zu malin, dan yang mempunyai harta. Itu bentuk terjemahan dia yang hanya kita tambah sikit saja di sini. Bermula itu ke mana-mana dan hari-hari Badar. Yang lain kita belum sampai, dia ada beberapa yang perlu ditambah. Menurut seorang ulama di Aceh yang nama dia Abu Samahani, dia mungkin ada orang kata dia setengah daripada wali. Dia buat satu cara penterjemahan bermula di mubtada, itu khabar, oleh Allah, jatuh fa'il, memperolehkan, dia sama naib fa'il. Dia yang buat. Seluruh Aceh menggunakan cara terjemah macam itu. Rupa-rupanya cepat memaham lughat Arabia, cepat memaham tulisan-tulisan pengarang. Panjang syair dia. Saya kira ada 10 syair, 10 bait yang cara-cara menterjemahkannya. Nanti kita bincangkan bait itu. Kita tulis bait itu sikit. Bait itu kita tulis dengan bahasa Melayu supaya boleh dipahami oleh semua orang yang dengar. Jangan satu suku saja, satu bangsa saja yang boleh memahaminya. Jadi ini dulu. Wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji'u wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.